Jadi hari ini sepatutnya kita terus saja membuat press conference, tetapi alhamdulillah pagi ini saya bersama salah seorang ahli KPF, Tuan Haji Rosli. Kita dijemput bersama dengan lebih kurang 18 orang ahli KPF untuk kita bermusyawarah dengan pihak kepimpinan, iaitu CEO dan juga pengerusi KPF dan juga beberapa orang ahli lembaga pengarah KPF berserta dengan Tuan Haji Sulong, Ketua Peneroka, untuk menyatakan bahawa kita nak buat sedikit aduan besar, walaupun pada hakikatnya perkara ini perkara yang telah pun diketahui ramai bahawa kedudukan kewangan KPF tidaklah sebagaimana 40 tahun yang lalu. Apabila berlaku perubahan kepimpinan dalam KPF, kita lihat urusan penjualan sijil KPF untuk ditebus semula dan juga pembayaran dividen agak tersekat-sekat. Ini menimbulkan banyak masalah, terutama sekali kepada mereka yang telah mencapai usia warga tua, bukan warga emas lagi dah. Kebanyakan daripada mereka telah mencarum lebih 30 tahun, 40 tahun yang lalu. Jadi dalam usia yang sangat memerlukan kewangan, terutama sekali dalam beban untuk menyara kehidupan diri sendiri, kan ramai daripada mereka yang telah pun meninggal dunia dan ramai daripada mereka yang sakit OKU dan tidak berupaya dan memerlukan keadaan kewangan yang sangat terhad. Masalah ini terus membebani seluruh ahli-ahli KPF. Jadi hari ini beberapa keluhan yang akan disampaikan dan juga kata putus telah dibuat oleh pihak pengurusan. Kita memohon kepada pihak KPF agar urusan pembayaran dividen yang tertangguh ini dapat dilunaskan seberapa segera. Jadi hari ini saya jemputlah Tuan Haji Rosli sebagai seorang wakil yang hadir dalam mesyuarat dan perbincangan muzakarah dengan pihak pengurusan tadi, menyatakan beberapa fakta yang boleh kita kongsikan dengan pihak media. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Haji Muhammad Rosli bin Yaakob. Saya adalah merupakan sekarang ni sudah menjadi peneroka Felda daripada Felda Sungai Kelamah Gemas Negeri Sembilan. Saya merupakan generasi kedua yang mewarisi daripada bapa saya lah. Jadi mengenai isu KPF ini, iaitu kelewatan pembayaran dividen dan juga pembayaran penebusan saham. Yes, penebusan saham, pihak pengadu pagi tadi telah mengadakan satu perbincangan yang telus dengan pihak pengurusan koperasi, iaitu bersama dengan pengerusi, CEO dan juga ahli lembaga koperasi dan juga pengurusan koperasi, di mana telah dipersetujui tindakan yang pertama. Jadi untuk maklumat kepada ahli-ahli koperasi, memang pihak koperasi ada mengalami masalah dari segi aliran tunai, tetapi tidaklah mengabaikan apa yang kita pohon ini, iaitu dari segi penebusan penjualan saham dan juga pembayaran dividen. Malahan kes-kes terpencil seperti yang ingin menunaikan fardu haji, kes-kes mengalami sakit-sakit kronik yang memerlukan keuangan yang tinggi, ya, pihak KPF telah pun mengambil tindakan dan sedang mengambil tindakan, dan yang nak pergi haji itu pun telah pun dilunaskan sebenarnya. Dan dari segi pembayaran, ya, pembayaran penebusan penjualan saham, mengenai dividen tidak ada masalah, akan dibayar, mana yang tercicir itu akan dibayar. Tetapi dari segi penebusan saham KPF yang menjual saham yang ada di KPF ini, pihak KPF memberi jaminan bahawa pada penghujung bulan 2 ini ataupun seawalnya bulan 3 nanti, bulan Mac nanti, akan dibuat pembayaran secara berperingkat-peringkat. Jadi kami berharap kepada pihak pengurusan koperasi dapat
mengutarakan janji-janji yang telah diberikan kepada kami dan juga kepada ahli-ahli KPF bersabar menunggu, ya. Saya amat faham sekali kita ni mempunyai masalah-masalah yang berbeza, ya, berbeza. Jadi kita paksa sabar dan satu perbincangan pagi tadi adalah satu perbincangan yang positif. Sekian, terima kasih. Okey. Okey. Jadi mesti dengan KPF tadi pembayaran dividen tu yang tertunggak ke atau yang tahun sebelum tahun lepas punya lah dia akan bayar lah tu. Dan juga apa tu penebusan saham. So dua tu lah. So sekarang ni berapa jumlah ahli KPF yang dalam rekod? Saya kalau tak silap saya dimaklumkan dulu dalam 200 lebih ribu lah. Sebab dia merangkumi peneroka Felda, generasi kedua, anak-anak peneroka, anak-anak kaki tangan Felda dan sebagainya lah. Okey.